Hello, Assalamualaikum. Balik pasar. Aduh, letih. Lepas hantar anak sekolah, terus pasar. Ni, macam-macam beli. Hari ni ada tempahan buat ayam. Penyet. Itu je saya beli. Ini sayur, tomato, tempe. Ni RM5, RM1.50, ni RM10 untuk ni aja. Ada ayam, ayam 2 ekor RM24, ikan tadi saya beli ikan sardin berapa? RM5.50. Ni 10, sayur ni RM5, tempe RM1.50. Ni macam-macam lah. Ada salad, ada buncis, ada daun sup, ada daun bawang, ada cili. Dengan apa tadi? Ha, tujuh tadi RM11. Itu serai RM2. Kuetiau RM1. Tahu RM2. Ni apa tadi? Kentang, bawang putih, bawang besar RM11.80. Okey, ni jelah belanja saya hari ni. Hari ini saya nak masak ayam penyet. Ini permintaan Irfan Faiz. Tadi nak pergi sekolah, dia cakap ibu belikan roti sosis. Beli satu je sebab tadi dia dah beli kuih. Kau balik makan dengan nasi. Okey, itu saja perkongsian hari ini. Biasalah ibu-ibu kan, rutinitas dia. Hantar anak sekolah, pasar, buat kerja rumah, masak. Okay, bye. Jangan lupa like, comment and subscribe.